dapat daripada Amani Zahira. Thank you Amani Zahira. Okay, terima kasih Amani Zahira. Media, thank you Amani Zahira. Thank you Amani Zahira bagi aja. Terima kasih Amani Zahira sebab bagi giveaway. Terima kasih Amani Zahira sebab bagi giveaway. Terima kasih Amani Zahira sebab bagi giveaway. Abi takut dia tu. Buat laju laju. Kakak suka laju. Abi takut dia tu. Takut takut lana ola. Takut takut lana ola. Dia pagar, tak boleh naik. Satu, dua, tiga.
Lagi. Lagi. Okey. Lagi. Ya. Empat. Ada empat. Kawan-kawan, Syarisha dapat baju cantik untuk hari raya haji. Cantiknya. Siapa buat tu, Dik? Tak ada hutang lagi. Cantiknya. Adik punya ke? Kaya punya. Tidur, Dik. Cantiknya, cuba jalan cepat. Jalan pergi sana, Dik. Lompat, lompat, lompat sana, Dik. Lompat, cantik baju adik. Uyo, baju raya. Lompat, satu, dua, tiga, cepat. Satu, dua, tiga. Pandai, Dik, cantiknya baju adik. Lari, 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 cepat. Sinilah. Ambil ni, ambil ni, ambil ni. Ambil, cepat, ambil. Ah, cantiknya baju adik. Cantiknya baju adik. Uyo. Ada baju raya, ada baju raya dek. Uyo cantiknya. Uyo cantik. Jatuh. Jatuh. Jatuh nanti. Buka, sini buka. Ah, pergi buka, pergi buka. Nak basuh. Buka dulu basuh, nak basuh. Tak, buka dulu. Andailah cantiklah baju adik. Bagi adik, bagi kakak. Cepat. Cepatlah, Dik. Apa tu? Habis dah rambutnya. Dua rambut dah rasa dah. Kakak apa cakap rambut? Kena dah rasa dah. Tak mau lari, tak mau lari. Jatuh, jatuh. Jom, jom. Tak payah bawa, bawa, bawa. Assalamualaikum, saya Ismail Zani. Jangan lupa tengok dan subscribe video-video adik saya ni dekat YouTube. Kan, kan? Boleh subscribe eh? Okey, abang pun nak subscribe ni. So, jangan lupa subscribe guys kat YouTube. Kawan-kawan, hari ni Amani nak belajar naik basikal. Mesti Amani jatuh lawak. Betul-betul lah Amani duduk. Duduk kat sini, bukan duduk kat situ. Betul-betul lah. Tak sampai. Angkatlah. Pergi tempat rata tu dulu. Ya, jenak. Naik cepat. Naiklah cepat. Cepatlah berat beratlah. Ayah. Ha. Ayah lepas. Ayah bawa sini kamera tu. Ayah pegang ni. Ayah pegang ni. Ayah pegang ni. Bawa sini kita pegang kamera tu. Nanti. Dah. Sabar. Naiklah bawa ni. Bawa sini. Susah. Atas ayah peganglah. Beratlah benda ni. Bukan tak berat. Ya. Sangat. Ayah, bawa sini. Bawa sini kamera tu. Kawan-kawan, Amai nak belajar naik basikal. Tak sampai. Naiklah dulu, naik dulu. Ke mana? Tak sampai. Ayah pegang, naik. Kawan-kawan, kakak pun tak tahu naik basikal. Pegang, kenapa pegang ayah? Lepas. Break, break. Break, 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 break.
Lah kanan ni. Cepat dia buat. Okey. Cepat awak ni. Cepat naik sini. Kamu? Cepatlah jalan. Cepat naik. Tak sini lah. Ambil orang awak. Zahira bukan yang ambil basikal. Peganglah ni. Ambil gelagat orang. Peganglah ni ayah. Amal ni pegang situ lah. Jalan je lah tengok gelagat ni. Oh, kalau nak break kena dua-dua. Dekat rumput yang ada tu. Ayah, kalau nak break kena. Naik sini lah. Naik dah lepas belajar betul-betul basikal. Jangan berhenti kayu. Tunggu kakak lagi sekali kat. Kayu. Jatuh sikit je lah. Tadi dah boleh lah. Dah boleh dah tadi. Oh, kemik. Kemik basikal juga. Tu boleh bagi betul lah sebab yang ni dia ni sikit. Dah okey, lagi bagus. Lagi sikit. Betul lah ni. Tunggu kad Zahira. Ayah pegang. Ha, pandai pun lah. Jangan berhenti. Jangan tengok kakak. Tengok depan. Jangan berhenti. Tengok depan, jangan tengok bawah. Kad. Kayu. Aduh. Apa bahasa kita? Kakak pula. Kayu jangan pergi. Laju. Tengok depan. Pandai. Kakak tak tahu kan? Kakak takut naik basikal. Lagi sekali, one more. Kita bertakut. Lepas tu kalau nak jatuh. Laju, jangan berhenti.
Taruh kaki bawah. Ha, macam tu. Try kawan-kawan bagi semangat. Kawan-kawan, sekarang Amat ini nak terbang. Laju. Laju. Jangan berhenti. Laju. Laju lagi. Lagi laju. Sana pula. Sana pula kakak. Stand by. Lagi, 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 lagi. Jangan kaki tangan tu straight je. Tangan tu straight je. Kakak Aman ni lepas dia naik basikal, kakak je belum. Habislah muka kita jadi hitam. Ayah, pancik kita punya tu. Mana dia pancik? Tengok ayah buat dua tayar. Tengok ayah. Tengok tau. Tengok ayah buat. Oh.